Astaghfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nauzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma fahkina fid din وعلمنا تأويل. اللهم فحكنا في الدين وعلمنا تأويل. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمسلمين والمسلمات إخوانا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji dan pujian untuk Allah Subhanahu wa taala, Rabbul Alamin, Rabb yang mana kita wajib sembah kepadanya, Rabb yang mana kita wajib berdoa memohon pertolongan daripadanya, Rabb yang mana kita menyerahkan segala jiwa, segala raga kita hanyalah untuk Dia, Rabb yang mana kita wajib mentaati segala perintahnya dan menjauhi segala larangan-larangannya, Rabb yang mana telah berfirman, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Rabb yang menyuruhkan kepada kita bertolong-tolongan kepada perkara kebajikan, kebaikan dan takwa, dan Rabb yang tidak menyuruhkan kepada kita untuk menjauhi segala larangan-larangannya. Wala ta'awanu, dan janganlah kita muslimin dan muslimat bertolong-tolongan kepada perkara yang jahat, perkara yang mungkar, perkara yang membenci di antara satu dengan yang lain. Segala salam dan salawat kepada junjungan besar baginda yang teragung, baginda Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat-malaikatnya berselawat kepada junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh yang demikian, wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang mengatakan dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bersama-sama berselawat kepada junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allahu akbar. Muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala. Apa khabar semua? Muslimat, apa khabar? Semua sihat ya? Alhamdulillah. Semua tak ada sakit-sakit ya? Semua boleh hadir ya hari ini? Alhamdulillah. Dah makan belum?
Alhamdulillah, kejap lagi ada makan. Terima kasih. Jazakallahu khair. Jazakumullahu khairal katsira. Jazakumullahu khairal jaza kepada orang-orang yang banyak mengeluarkan infak harta dia, orang-orang yang banyak mendekatkan diri dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas segala kebajikan dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Muslimin, muslimat yang dihormati sekalian, hari ini insya-Allah kita cuba menghabiskan di antara adab-adab berdoa, di antara adab-adab kenapa kita perlu berdoa, muslimin dan muslimat. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kan, dan mohonlah pertolongan, mintalah doa daripada aku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Fad'uni astajib lakum, maka insya-Allah, maka Allah akan memakbulkan, maka aku akan memakbulkan, perkenankan segala doa-doa kalian. Tetapi muslimin dan muslimat, hari ini kita menjadi sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita menunjukkan rasa diri kita hebat. Hari ini kita menunjukkan rasa kita begitu takabur, sombong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kita muslimin dan muslimat, kita hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini tanpa bantuan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kita dapat hidup di atas muka bumi Allah ini tanpa pertolongan dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh yang demikian, kita ni tuan-tuan amat memerlukan kepada pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni muslimin dan muslimat amat memerlukan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada engkau, yakni Allah Subhanahu wa taala, aku menyembah, aku sujud kepada engkau ya Allah, dan kepada engkau jugalah ya Allah kami memohon pertolongan, muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala. Jadi muslimin dan muslimat, secara ringkasnya bab berdoa ini tuan-tuan, pada minggu yang lepas kita telah membahaskan adab-adab berdoa, ke waktu-waktu kita perlu berdoa, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Pada hakikat yang sebenarnya, pada muka surat yang ke-86 kitab Manhaj Hidup Orang Beriman, waktu-waktu yang mulia merujuk kepada kemuliaan, keadaan yang ditempuhinya. Waktu sahur misalnya merupakan waktu keheningan, waktu kekosongan hati daripada kesibukan pelbagai urusan keduniaan. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat, kita sedia maklum waktu sahur itu pada awal pagi, yakni qabla subuh, iaitu sebelum waktu subuh, kan, sebelum azannya subuh, itu adalah waktu untuk kita bersahur, waktu qiyamul lail lah, muslimin dan muslimat. Jadi dikatakan di sini bahawasanya waktu sahur itu waktu keheningan, waktu hati kita ni tuan-tuan berada, ya Allahu Akbar, waktu hati kita ni kosong tuan-tuan. Kita kosong daripada apa? Kosong daripada kesibukan dunia kita, kan, kita terhindar daripada kebingitan hiruk pikuk dunia kita, kita terhindar daripada suasana keduniaan. Oleh yang demikian, sebab itu muslimin dan muslimat, Allah menggalakkan kepada kita untuk berqiyamul lail. Allah menggalakkan kita untuk bangun tahajud malam. Allah menggalakkan kepada kita, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu awin qus minhu qalila au zid alaihi warantilil qur'ana tartila. Allahu Akbar. Jadi muslimin dan muslimat, kenapa waktu pagi tu tuan-tuan, Allahu Akbar, sunyi kan tuan-tuan? Waktu dikala orang lain sedang nyenyak tidur tuan-tuan, kita pukul 4 pagi muslimin dan muslimat kita bangun, kan? Waktu yang mana senyap ketika itu, kan? Waktu senyap, tak ada gangguan. Cumanya yang ada gangguan apa? Ketukan pintu misteri. Ketuk pintu kan tuan-tuan. Hari ini viral kan, orang ketuk pintu dekat penduduk Tamak Bugis ada kena ketuk.
Jangan ada orang ketuk, ada orang gegar pintu pagar rumah dia tapi tak ada orang. Tuan Imam, hari ni kita diviralkan kan, dengan apa tuan pengurusi? Dengan ketuk pintu. Kan, dia ketuk pintu tuan-tuan satu je, dia suruh kita bangun tahajud. Kan, dia suruh kita jangan lalai. Kan, dia suruh kita bangun qiyamul lail. Dia ketuk pukul apa? Pukul 2 pagi kan? Pukul 3 pagi. Ada yang pukul 10 malam dia ketuk sebab apa? Dia suruh kita tidur, jangan main game lagi kan? Jangan tengok TV lagi kan? Dia apa? Dia suruh kita bangun, suruh kita apa? Tak bangun baca Quran kan? Dia ketuk pintu sebab apa? Supaya kita jangan leka dengan hal dunia. Kan, lalu datanglah ketuk pintu misteri kan, ketuk pagar rumah kita, dah kelang kabut kita tuan-tuan. Kita ni tuan-tuan, bila sebut soal bila kita sebut soal viral ni tuan-tuan, Allahu Akbar, cepat now kita melatahnya tuan-tuan kan, cepat now buat andaian-andaian positif dan negatif. Kan, cepat gila. Cepat gila bahasa orang muda. Cepat now, orang Melaka cepat now. Cepat now tu cepat sekarang. Now kan sekarang bahasa Inggeris. Kan, now kan. Sakit now lah kau ni. Kan, sakit now maksudnya sakit dah ni kan. Kita ni muslimin dan muslimat rahimakumullah yang dimuliakan, yang dihormati sekalian kan, bila kita ni datang suatu isu-isu tuan-tuan, kita kena siasat kan. Apa ayat Quran dia? Apabila datang kepada kamu seorang yang fasik kan, kemudian hendaklah kamu siasat, fatabayyanu kan. Surah apa tu? Saya pun dah lupa surah kan. Apabila datang kepada kamu orang-orang yang fasik, datang suatu berita kan, siasat. Jangan kata ini hantu pocong. Kan, ini pontianak ni. Ini apa? Ini toyol malam-malam buta ni ketuk pintu ni. Kan, kita ni tuan-tuan, dia ketuk pintu rumah kita sebab dia suruh kita datang rumah Allah. Kita cuba husnuzan, kita cuba sangka baik kan. Dia ketuk rumah kita tu maksudnya kita dah lama tak pergi rumah Allah, dia suruh kita pergi. Sebab tu ada orang kat rumah sebab tak pergi masjid, tak pergi surau kan. Sebab tu dia ketuk rumah kita sebab kita tak solat isyak lagi. Sebab tu dia ketuk rumah kita sebab kita tak bangun qiyamul lail kan. Sebab tu dia ganggu kita. Sebab kita ni muslimin dan muslimat, dia suruh kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dari sudut positif lah kan. Kita sangka baik, husnuzan kan. Ya, jadi muslimin dan muslimat yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala ini, kita bangun qiyamul lail tuan-tuan. Waktu qiyamul lail tu bila tuan-tuan? Sekitar jam pukul 4 pagi, 4.30 pagi. Setengah jam, lebih kurang setengah jam, 40 minit sebelum subuh kan. Waktu tu tuan-tuan, Allah, menangislah tuan-tuan kan. Kita ni tuan-tuan kalau tengok drama TV Hindustan, Allahu Akbar, hero menangis, kita menangis tuan. Hero meninggal, hero mati kena langgar, kita menangis tuan-tuan kan. Heroin kena tinggal, kita menangis tuan-tuan. Cerita Man kita tengok kan, awek dia patah kaki kena langgar, kita menangis tuan-tuan. Tak ada kaki kan. Siapa pelakon tu? Manisha Koraila, entah apa nama dia, saya pun tak ingat kan. Kita menangis patah kaki kan. Kita kekasih kita tinggalkan kita, kita menangis tuan-tuan. Kita putus cinta, kita menangis. Nak terkejun bangunan kan. Allahu Akbar, nak terkejun bangunan tuan-tuan. Alasan bomba kata apa? Sebab apa nak terkejun jambatan ni? Kekasih saya tinggalkan saya bang. Allahu Akbar. Pak engkau tinggalkan kau je pun Allah hidup dengan kita tuan-tuan. Allah bersama dengan kita tuan-tuan. Tak fikir kan, yang kita selama tinggalkan Allah Subhanahu wa taala, kita tak nak terjun bangunan kan. Kita kena tinggal dengan awek kita. Kita apa kena marah dengan ibu bapa kita, lari anak-anak hari ni merajuk kan. Kena marah sikit, kena tengking sikit dah merajuk
Kan? Dah hentak-hentak pintu hari ni. Allahu Akbar. Sedangkan Allah kata apa? Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma syai'an karima. Allah dah bagi pesanan kepada dalam suratul Luqman. Jangan kita ni anak-anak, saya berpesan diri saya dan diri tuan-tuan semua anak-anak yang dikasihi sekalian, jangan kita cakap wala taqul lahuma uff, walau cakap sekalipun, uff dengan mak sekalipun Allah larang. Ini kan kita mak marah sikit, tak dapat handphone, tak dapat pergi jalan, hentaknya pintu biliknya, balingnya pinggan. Allahu Akbar. Inilah muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala. Allahu Akbar. Hari ini muslimin dan muslimat, kita masuk diri saya ni tuan-tuan, kita telah jauh daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Kita telah jauh daripada suruhan Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ini Allah beri kita musibah, Allah memberikan kita ujian hari ini. Ujian berbentuk penyakit, ujian berbentuk harta benda. Walana baluwannakum bisyai'im minal khauf, ketakutan Allah ujikan kepada kita. Wal ju', kelaparan Allah uji kepada kita. Wa naqsim minal amwal, kekurangan harta benda Allah ujikan kepada kita. Wal anfusi, Allah menguji kita dengan kehilangan nyawa orang-orang yang kita sayang. Wathamarat, Allah uji kita dengan makanan, buah-buahan, makanan dan sebagainya. Untuk apa tuan-tuan? Allah nak kita ingat dekat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah uji kita ni tuan-tuan dalam satu hadis riwayat daripada Imam At-Tirmizi menyatakan bahawa semakin banyak Allah uji kepada kita tuan-tuan, semakin banyak ganjaran pahala yang kita akan dapat. Semakin banyak ujian Allah beri kepada kita, semakin banyak Allah berikan musibah kepada diri kita, keluarga kita, semakin besar ujian yang kita hadapi muslimin dan muslimat, semakin besar syurga menanti dia. Allahu Akbar. Kan? Sebab ujian itu hendak menguji keimanan dia kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi kita hari ini tuan-tuan, kan, lepas solat kadang-kadang kita ni lupa untuk berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan waktu ketika solat itu tuan-tuan, waktu di antara mustajabnya adab-adab berdoa, mustajabnya Allah memakbulkan doa-doa kita. Kan, kita ni muslimin dan muslimat, termasuk diri saya berpesan juga, kan, kadang-kadang kita ni terlampau sibuk dengan urusan keduniaan sehingga kan kita lupa untuk menghadap Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kan kita lupa untuk pergi ke rumah Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kita lupa kepada perintah laungan azan yang kita berkumandang setiap hari, satu hari 5 kali muslimin dan muslimat. Kita endahkan, kita tak hiraukan. Cuba kita pergi kerja tuan-tuan, kita tak datang kerja, bos kita potong gaji kita bukan, bos kita marah kita bukan, 2 kali tak datang kena warning letter, kena yellow letter, kena surat kuning dan sebagainya. Amaran pertama macam main bola lah tuan-tuan. Kan? Kesalahan kali pertama kena kad kuning, kesalahan kali kedua kena kad kuning dan kena kad merah, double kad, yellow card sama dengan one red card keluar. Gantung 2 perlawanan. Cubalah Allah muslimin dan muslimat, bayangkan kita tuan-tuan, kalau kita tak datang rumah Allah, kalau kita lupa kepada rumah Allah ini, katakanlah Allah azab kepada kita, saya rasa ramai akan datang rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar muslimin dan muslimat rahimakumullah. Jadi ayat ini menerangkan kepada kita untuk bangun waktu malam tuan-tuan, waktu sahur. Kan, kita asyik makan je kan, Nabi ajarkan kepada kita ikut sunnah dia, yaumil itsnain wa yaumil khamis, untuk kita berpuasa 2 hari fil usbu'i, berpuasa dalam seminggu 2 kali, iaitu pada Isnin dan Khamis.
Kan? Kemudian kita buatlah tahajud tuan-tuan. Hujung minggu kan, malam ni kan dah malam minggu, esok kita cuti. Apa salahnya tuan-tuan yang dihormati sekalian? Dekat rumah ajaklah anak menantu kita. Hari ni mungkin ramai menantu kita balik. Hari ni mungkin ramai anak-anak kita balik rumah kita, ziarah kita. Apa salahnya tuan-tuan? Selain daripada mereka ziarah kita setiap bulan, setiap minggu tuan-tuan, ajak mereka berjemaah, ajak mereka berqiyamul insya-Allah, selain daripada dapat mempereratkan hubungan silaturahmi di antara mak, ayah, mertua dan anak menantu sebagainya, dengan cucu dan sebagainya, dapat mendekatkan diri kita taqarrub ilallah ta'ala. Itu yang paling penting, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Di antara adab berdoa juga yang lain, seseorang berdoa dengan menghadap kiblat sambil mengangkat kedua tangannya dan menyapu ke mukanya setelah selesai berdoa, dan juga merendahkan suara ketika kita berdoa. Allahu Akbar. Jadi di antara adab-adab berdoa ni tuan-tuan, dalam keadaan kita ada wudu kan, dalam keadaan kita dalam pakaian yang bersih-bersih, dalam keadaan kita menghadap ke kiblat kan, dalam keadaan kita menadah tangan kita mengharapkan ganjaran, mengharapkan belas ihsan Allah subhanahu wa ta'ala, mengharapkan keampunan maghfirah daripada Allah subhanahu wa ta'ala, mengharapkan Allah tengok kita, ya Allah, ya Allah tengoklah kami, ya Allah, ya Allah tontonlah kami, ya Allah, ya Allah perhatikanlah kami ni juga, ya Allah, ya Allah berikan kami juga rezeki yang mewah, ya Allah, ya Allah berikan kami juga keampunan, ya Allah. Macam mana engkau telah memuliakan golongan-golongan yang terdahulu, golongan alim ulama, para tabi'in dan sebagainya, begitu juga kami mohon, ya Allah muliakanlah kami, ya Rahman, ampunkanlah kami, ya Allah. Minta daripada Allah subhanahu wa ta'ala kan, kita minta tuan-tuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Antara adabnya yang lain, dengan menyebut nama Allah azza wa jalla, kemudian berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi muslimin dan muslimat, di antara adab-adab berdoa yang lainnya juga tuan-tuan, kita mulakan introduction kita dengan memuji kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan zakirin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u madhi. Kita puji Allah dulu tuan-tuan kan, kita puji dulu baru kita minta kan, kita intro dulu tuan-tuan. Macam kita nak pergi rumah orang, nak bertandang kan, kita nak merisik orang, kita ada pantun kita. Kan, kita ni orang Melaka ni ada pantun sesaja kan. Masuk rumah orang nak merisik ada pantun kan, menunjukkan budaya kita kan. Apatah lagi kita nak berhadapan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kan lagi Rabbul Alamin, Rabbus Samawati wal Ard. Kita nak mohon bantuan daripada dia, intro lah dulu tuan-tuan, kita puji Allah dulu. Ya Allah, engkau yang maha penguasa di langit dan di bumi ini, ya Allah. Ya Allah, engkau lah Rabbul Alamin, Rabbus Samawati wal Ard. Engkau yang maha menghidupkan, yang maha puji Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, barulah kita mintalah doa kita tuan-tuan. Mintalah. Dah sampai Nabi kata apa? Kalau kita nak minta dengan Allah, kalau boleh nangis kita nangis tuan-tuan. Kalau tak boleh nangis, buat-buat nangis pun Nabi suruh pada kita kan. Supaya apa? Supaya kita meletakkan diri kita serendah-rendahnya di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya kita ni rasa tak sombong dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya kita ni rasa, ya Allah, kita ni serendah-rendah makhluk ini, ya Allah. Kita ni nak mohon pertolongan daripada Allah. Kita tunjukkan diri kita ni menyesal. Tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ma fa'alna.
tubna kami bertaubat kepada Engkau ya Allah, wa raja'na ila Allah, kami kembali kepada Engkau ya Allah, wa nadimna kami menyesal, kami bertaubat. Wa nadimna menyesal tuan-tuan ya Allah, wa nadimna kami menyesal, ala di atas ma apa-apa, fa'alna di atas segala apa-apa perbuatan kami yang terdahulu ya Allah, maka Engkau ampunkanlah ya Allah. Kan? Kita mohon daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita ampun, untuk Allah ampunkan dosa-dosa kita, kan? Dosa ahli keluarga kita, dosa suami kita, isteri kita, dosa mak ayah kita, dosa anak-anak kita. Jangan dilupakan dosa ahli jiran-jiran kita tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni tuan-tuan, kita ni sombong juga, dah berdoa, dah rendah diri dah, tapi kadang-kadang kita minta untuk diri kita je. Kan? Tak apalah, tapi apa salahnya tuan-tuan kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, selain daripada Engkau ampunkan dosaku ya Allah, ampunkan dosa anak isteri suamiku ya Allah, selain daripada dosa ibu dan ayahku ya Allah, mintalah Allah ampunkan dosa ibu dan ayah mertua kita juga ya Allah. Mintalah kita Allah ampunkan dosa jiran-jiran kita ya Allah. Mintalah diampunkan dosa ahli qaryah kita ya Allah. Mintalah diampunkan dosa kullu ajma'in, seluruh umat Islam keseluruhannya. Kan? Dosa guru-guru kita, dosa ahli qaryah kita, kampung kita, jiran kita, tok imam kita, semua kita mohon daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Barulah orang lain pun turut berdoa untuk kita tuan-tuan. Kalau kita selalu doa untuk diri kita dan diri orang lain, insya-Allah orang lain pun akan doa, ya Allah, Engkau ampunkanlah dosa jiran aku yang sebelah sana. Lama-lama Allah perkenankanlah doa kita. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Ya, kemudian kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bacalah Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Kemudian kita teruslah berdoa. Doa bahasa Melayu pun boleh tuan-tuan. Doa bahasa Arab pun boleh, lagi bagus tuan-tuan. Kan? Mintalah dengan Allah Subhanahu wa taala, kan? Insya-Allah Allah akan memakbulkan permintaan-permintaan hamba-hamba Dia dengan berdoa. Kadang-kadang kita ni tuan-tuan rasa give up, kan? Rasa putus asa tuan-tuan. Ya Allah, aku minta rezeki ya Allah, tapi sampai hari ini aku jadi orang miskin lagi ya Allah. Hari ini aku minta dengan Kau ya Allah, permudahkan kerja aku ya Allah, tapi kenapa Kau masih lagi sulitkan pekerjaanku ya Allah. Hari ini ya Allah aku minta Engkau macam-macam, kan? Kenapa Engkau tak makbulkan lagi? Muslimin dan muslimat, di antara adab berdoa tu tuan-tuan, husnuzan dengan Allah, bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah tak makbulkan doa kita, kita minta ya Allah, perkenankanlah aku ni dapat kerja sebagainya. Tiba-tiba lintas jalan, kan, Allah selamatkan dia, bermaksud ada orang tarik dia ke apa. Itu pun juga pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Allah tak beri kita kerja lagi, kan? Kita minta dengan Allah, ya Allah, Engkau murahkan rezekiku ya Allah, aku dah hidup susah selama ini ya Allah, kan? Tetapi Allah masih lagi tak beri dia, kan, rezeki yang banyak, sebab takut-takut dia jadi orang yang sombong, kan? Takut-takut dia ni jadi riak dengan Allah Subhanahu wa taala. Takut-takut bila Allah berikan kepada dia akan nikmat yang banyak, dia jadi orang yang sombong. Sebab selama ni dia memang sombong pun, susah pun sombong, apatah lagi dia jadi orang kaya pun lagi sombong. Kan? Dia orang susah pun dia sombong dengan orang semua, tak pergi ziarah kawan-kawan, jiran-jiran. Apatah lagi kalau Allah bagi dia kekayaan, lagi dia jadi orang yang sombong. Allahu Akbar. Ini di antara muslimin dan muslimat. Di antara adab-adab berdoa tu ada 3 tuan-tuan. Sebelum, semasa dan selepas berdoa. Sebelum berdoa tu tuan-tuan, kita istighfar banyak-banyak.
Kan? Kita berdoa, kita istighfar banyak-banyak, pastikan pakaian kita bersih, kita menghadap ke kiblat, kita sucikan jiwa kita dulu tuan-tuan. Semasa berdoa, kita mohon dengan bersungguh-sungguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukannya main-main, ya Allah, besok aku nak SPM ya. Jadi engkau perkenalkanlah doa kami ni ya Allah. Itu main-main tuan-tuan. Kan? Kalau kita nak pergi ngorat awet kita pun, kita buat ayat-ayat cia-cia dulu. Kan? Kita buat ayat-ayat pick up line dulu. Kan? Kenapa dengan manusia kita boleh buat pick up line? Kan? Hidup engkau, kalau engkau tak ada dalam hidupku, aku berasa sepi. Allahu Akbar. Saya tak reti buat pick up line ni. Kan? Kita boleh buat pick up line. Kan? Jadi kenapa dengan Allah kita tak memuji Allah, kita tak introduction, kita tak boleh menangis di hadapan Allah semasa berdoa, kita ada wuduk, kita hadap kiblat dan kita mohon dengan bersungguh-sungguh. Kita menangis di hadapan Allah, kita mohon sebanyak-banyaknya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan di hadapan waktu berdoa itu tuan-tuan, kalau boleh waktu tengah malam kan, rasa kita seorang kan senyap macam ni kan, tengah malam kita kat rumah pukul 10, pukul 11, pukul 2 pagi kita terjaga tuan-tuan, kita angkat wuduk, kita solat 2 rakaat, kita mohon, tak ada orang nampak kita, berapa nak rasa malu kan? Ini apatah lagi kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kita cuba muslimin dan muslimat, saya berpesan diri saya yang hina ini, yang banyak dosa ini, dan kepada jemaah sekalian, marilah kita mendekatkan taqarrub diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, adab selepas berdoa itu apa dia tuan-tuan? Pertama, sentiasa husnuzan dengan Allah, sangka baik dengan Allah. Kita kena yakin, kita kena beriman, kita kena beriktikad Allah akan makbulkan doa kita. Tapi kita tak tahu bila. Kan? Allah akan makbulkan doa kita. Sebab janji Allah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Itu janji Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, di antara adab berdoa selepas berdoa, yang kedua selepas doa, dan yang kedua ialah tuan-tuan, jangan putus asa. Teruskan usaha sampai berjaya. Barulah Allah bantu. Sebab dalam satu hadis Nabi SAW bersabda bahawasanya, jika Allah Subhanahu wa taala ahabbu qaumun, suka kepada suatu kaum itu, Allah akan memberikan kepada dia akan suatu ujian. Kan? Kalau dia redha dengan ujian tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan redha kepada kaum itu. Maka sebaliknya, kalau dia mungkar ataupun dia ingkar kepada ujian tersebut, dia banyak merungut, dia rasa ya Allah, asyik aku je kena ujian ni, dia rasa dia susah dengan ujian tersebut, maka kalau dia murka kepada Allah Subhanahu wa taala, nescaya Allah juga akan murka kepada dia. Allahu Akbar. Ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi muslimin dan muslimat, kita kena yakin dalam suratul Al-Ankabut ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ahasiban nas an yaqulu, Allah, saya dah lupa. Adakah kamu berkira kamu itu Allah biarkan kamu dengan kamu berkata, ya Allah, aku telah beriman kepada engkau ya Allah. Sedangkan Allah kata orang beriman itu pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah kita ni beriman tuan-tuan? Kita cakap kita ni beriman kepada Allah, tetapi kita belum diuji. Itu bukan orang yang beriman lagi. Orang beriman tu tuan-tuan, Allah pasti akan berikan ujian musibah kepada dia. Allahu Akbar. Barulah dia jadi orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Ankabut, tuan-tuan boleh buka ayat yang kedua, tak silap saya. Ahsiban nasu an yutraku. Itu ayat dia lah, saya dah lupa dia punya ayat Quran. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Jadi kesimpulan daripada kuliah kita hari ini tuan-tuan, pertama, jangan putus asa dengan berdoa.
Kan? Jangan hari ni kita doa, sekejap lagi lepas isyak kita doa, balikkan kita lepak, tak ada usaha kan. Allah juga kata tuan-tuan, fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Kalau kamu dah berusaha, baru tawakal kepada Allah. Dalam ayat lain Allah kata apa tuan-tuan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah takkan ubah nasib suatu kaum itu hinggalah kaum itu ubah diri mereka sendiri. Maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya Allah suruh kita berusaha. Maksudnya apa tuan-tuan? Allah nak tengok kita ni usaha dulu, baru kita tawakal, barulah Allah tolong. Ini kita pun nak pergi kerja pun malas, tapi nak kaya. Kita nak pergi cari rezeki pun tak nak, tapi berdoa dengan Allah, ya Allah murah rezekiku ya Allah, tapi tak ada usaha. Macam mana Allah nak beri laluan kepada rezeki kepada kita? Kan? Macam mana Allah nak melalukan rezeki-rezeki yang banyak nikmat Allah kepada kita. Yang kedua, muslimin dan muslimat, pilihlah waktu-waktu yang sesuai untuk kita berdoa. Contohnya pada hari ini, malam ini, sekarang ini tuan-tuan, waktu mustajabnya doa dalam majlis-majlis ilmu ni tuan-tuan. Ya, mohonlah doa, niatkan doa kita, mohonlah doa dalam hati tuan-tuan. Kejap lagi dah habis kuliah, ambil 1 minit 2 minit berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan, waktu mustajab doa ni tuan-tuan, tuan-tuan dalam majlis ilmu ni tuan-tuan, malaikat menaungi orang-orang yang pergi menuntut ilmu Allah, yang mendengar akan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat akan menaungi kita ni tuan-tuan. Allahu Akbar. Kan, dan memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan keampunan orang-orang yang berada dalam majlis ilmu. InsyaAllah Allah perkenankan doa kita. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, kesimpulan dia tuan-tuan, bila kita berdoa ni tuan-tuan, jagalah adab-adab berdoa. Kan, hari ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi pakaian kita tak tutup aurat. Hari ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi maksiat kita buat. Hari ini kita minta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, akan tetapi kita tak ada usaha. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah, jagalah adab-adab ketika kita berdoa, sebelum berdoa, semasa berdoa, dan juga selepas berdoa. Insya-Allah Allah akan memakbulkan, insya-Allah Allah akan memperkenankan, insya-Allah Allah akan memuliakan kita, insya-Allah Allah memberikan kemaghfirah kepada kita, insya-Allah Allah tambah rezeki kita, insya-Allah Allah ampunkan ahli qaryah kita, insya-Allah Allah berikan keselamatan, perlindungan kepada diri kita, kepada ahli keluarga kita dan seluruh umat Islam seluruh alam, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah muslimin dan muslimat, ya, itulah di antara kuliah intipati, kuliah kita pada hari yang penuh barakah ini. Sama-sama kita beramal, sama-sama kita mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, terutamanya kepada anak-anak muda kita hari ini, anak-anak kita tuan-tuan yang ada dalam majlis ini dan yang tidak ada. Kan, jagalah akan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, jagalah akan suruhan ibu dan bapa kita, jagalah akan tanggungjawab kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita menjadi anak-anak yang soleh dan soleha. Semoga kita menjadi anak-anak yang senantiasa mengikuti segala perintah Allah. Wa ati'ullah wa ati'ur rasul, yang senantiasa taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala, yang senantiasa taat kepada perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah, sehinggalah kita bertemu dengan hari kiamat, sehinggalah kita dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang-orang yang ditimpa musibah itu tuan-tuan, di antara yang terakhirnya orang-orang yang banyak berdoa apabila ditimpa musibah, orang-orang yang berusaha apabila ditimpa musibah,
musibah. Mereka ini akan berkata apa tuan-tuan? Orang mukmin yang ditimpa musibah, orang yang beriman apabila ditimpa musibah itu, mereka akan kata qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mereka ini akan berkata semua ujian ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kepada Allah jugalah semua permasalahan, semua kita dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, perbanyakkan berdoa dan usaha untuk kita berjaya fid dunya wal akhirah. Semoga Allah Subhanahu wa taala meletakkan kita semua di kalangan orang-orang yang soleh dan solehah, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita ditempatkan di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qauli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru. Al-Fatihah. Na'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa yaqinan sadiqa wa rizqan halalan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma rabbi zidna ilma wa warzuqna fahma. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma fil lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma ya rafi'ad darajat. Allahu ya muhillal mushkilat. Allahumma ya syafil amrad. Allahumma ya syafil amrad. Allahumma ya syafil amrad. Allahumma ya kafil Muhammad. Allahumma ya dafi'al baliyah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wa ilal liqa wa ma'as salamah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.